Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang Nabi rindu ialah orang yang selalu menyebut namanya. Orang yang Nabi rindu ialah orang yang selalu mengucapkan selawat kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana Nabi boleh mengenal orang yang sentiasa berselawat kepadanya? Sebab orang yang selalu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan disampaikan nama dan bin dan wajah orang yang berselawat itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan Nabi sangat kenal pada dia.